Hai, assalamualaikum. Cik Ma di sini. Cik Ma hari ni Cik Ma nak pergi nak tunjuk kedai nasi Pak Cik Ma beli sokmo. Kedai Haika. Nanti nak sapa ni Cik Ma tunjukkan eh. Cik Ma kalau nak pergi alah ke beli nasi ni lah. Cik Mah tak pergi ke depan. Ke depan lah maksudnya. Cik Mah mari ke belakang. Ke belakang. Ke pondok lah. Pondok Pasir Tumbuh. Cik Mah tak masuk hari sebab pagi tadi. Cik Mah pergi klinik. Pagi anak Cik Mah. Tapi balik tu pun tengah hari tu tak ada nak masuk lah, tak check up. Cik Mah tu pergi cari nasi lah. Cik Mah pun tak check up lah. Ni pukul berapa dah tak jumpa nasi lah. Corona kat aku dua dah. Okay ke sayang? Sayang. Cik Mah tak panggil sayang. Cik Mah panggil pa. Kau habis Cik Mah romantik ke depan? Gitu. Cik Mah, ya dulu lagi. Pasal mula-mula ni kau dulu Cik Mah nak panggil habis. Tapi, tak boleh habis. Cik Mah kaya jenis ngasal sikit kan? Yalah. Awuk sayur. Boleh anak sorang? Okay? Pasal kira manja dah tu. Pakai. Bagi Cik Mah lah. Manja lah tu. Okay, pakai. Cik Abel, Cik Mah pun tak apa. Dia boleh terima. Cik Mah panggil gapo. Ke dia pun tak apa. Abel ni. Sama telur nak panggil abang. Kita ke orang Kelate. Okay. Abel. Abahmu. Abahmu. Pamu. Gitulah orang Kelate. Gitanya apa? Pamu lah. Gitulah. Tapi kalau orang luar, kalau orang dengar kan, so kasar. Tapi bahasa kita, nak gana lah. Nak gana tak? Kita buah-buah lah ni. Nak tunjuk kedai tu lama lagi. Nak tunjuk jalan pun, buat habis masa. Kita buah lah. Masa Cik Ma mula-mula hijau lah. Bercerita lah sambil dalam perjalanan nak cari nasi ni lah. Cik Ma mula-mula hijau. Cik Ma masa tu dekat T1 ke T2. Masa cuti sekolah. Masa cuti sekolah Cik Ma start hijau di supermarket. Tapi jual jagung lah. Di tangga dekat 1 supermarket Hank U Jaya. Tu Cik Ma ingat Cik Ma mula-mula hijau. Jagung bakar tu kan. Bakar dalam oven tu. Tu buka sekolah. Dalam 2 minggu ya ke? Cik Mah kerja gitu lah. Tak ada sampai sebulan rasa. Lepas tu buka sekolah. Naik dekat, dalam dekat T2 rasanya. Naik dekat T3. Kat T3 tu Cik Mah. Cik Mah pergi rumah kakak Cik Mah di Johor Bahru. Abang anak dia kecil tak ada orang nak jaga. Masa tu tadika aku anak dia ke? Gitulah teringat lah. Kalau yang jaga dia Cik Mah pergi lah sebentar. Johor Bahru tu. Flat FRU. Sebab kakak Cik Mah ni boleh. Dia tupai di flat FRU masa tu. Cik Mah ingat lah. Lepas tu Riza SRP lah. Masa jamin Cik Mah kat ketiga kat SRP. SRP tu B. Riza. Jadi Cik Mah balik ambil Riza tu. Boleh sekolah. Luluh lah. Boleh sekolah kan? Jadi sekolah lah, sekolah. Kat T5 pula Cik Mah ingat. Masa tu nak tunggu Rizal SPM pula. Cik Mah pun kerja kedai roti pula. Banyak dah Cik Mah kerja. Nak cari bitih. Mopok kita bukannya senin. Ayah Cik Mah kerja pak minyak lah. Minyak share. Tu yang Cik Mah ingat. Lepas tu mak Cik Mah tak kerja. Jadi
cuti sekolah, hijau lah Cik Emma. Ikutlah. Lepas tu SPN. SPN tu kedai roti depan rumah Cik Emma. Depan rumah mak Cik Emma. Kerja kedai roti. Lepas tu jadi tak sedap juga kerja kedai setepak ya. Cik Emma pun ayat Cik Emma boleh sekolah. Padahal Cik Emma tak boleh sekolah lepas SPN. Cik Emma tak boleh sekolah. Jadi betul-betul ada sepupu Cik Emma. Dia kerja pak salon kedai rambut. Depan kedai rambut dia, depan kedai dia tu ada kedai keset lah. Dia pun ya ada nak pakai orang. Cik Emma pergi minta dengan sepupu Cik Emma kakak kepada hak kerja kedai rambut tu, kedai salon tu. Pergi minta, dia kata nak pakai orang. Jadi ada Cik Emma pergi dua orang. Kat dua-dua lah boleh lah sekarang dengan sepupu Cik Emma. Oh, kedai keset tu lah Cik Mah lama nyok hijau. Masa 11 tahun ingat-ingat Cik Mah. Lepas tu habis hijau dia pun nak tutup lah. Kedai dia nak tutup 11 tahun dah Cik Mah hijaunya. Dia nak tutup. Jadi ada Cik Mah, masa kedai keset tu Cik Mah berkenalan dengan abis Cik Mahnya. Berkenalan. Alah, tak lama ya, boleh lah berkenalan. Cik Mah ajak yang nikah. Okey, rugi tau berkenalan lama-lama ni. Habis topak dosa, duit topak dosa. Cik Mah ajak dia. Cik Mah kata dia bukan ajak nikah. Cik Mah ajak dia. Cik Mah kata, kalau awak betul-betul nak saya, masa minta saya lah. Haa, gitu. Okey kata, mari kita nikah. Doa gitu. Kita kena jaga juga air muka orang Tino ni ke? Lepas tu kita main tarik tali lah. Kalau betul-betul bukan ke apa, kalau kita nak main telefon sama kat tubik jumpa pun makin habis piti lah. Bertunang saja 3 bulan. Lepas pada 3 bulan nikah lah. Nikah habis Cik Mah tak boleh selalu anak nikah pun. Lepas tahun tu baru boleh. Bolehnya. Lepas tu lepas ni Cik Emah ngandung ni boleh. Okey, Pak Kijo Cik Emah tu nak tutup kedai. Jadi ngertilah Cik Emah. Duk saja. Masa tu alah, Cik Abe Cik Emah bukannya maha gaji. Lepas tu lepas pada Cik Emah beranak, umur anak Cik Emah sulur 3 bulan. 3 bulan ke? 3 bulan. Bini toke Cik Mah dulu pun telefon ke Cik Mah. Dia kata Cik Mah nak kerja. Sebab pak kakak dia tu, pak kakak dia tu supervisor sana lah. Nak pakai orang ya. Kat Cik Mah pun gilah interview. Interview di farmasi. So ya lah, farmasi ke boleh. Di farmasi interview-interview dengan bos besar boleh lah. Alhamdulillah rezeki Cik Emma walaupun tak pandai orang putih. Boleh kecek sikit-sikit cuma tak lancar lah. Gitu. Boleh lah jadi storekeeper Cik Emma. Tak apalah, gaji pun sedap. Lepas tu Cik Emma kerja selama 8 tahun di farmasi. Anak Cik Emma, Cik Emma kerja situ Cik Emma dua orang anak, boleh anak. Ada sulung, nak nombor dua. Dua orang lah. Lepas tu tak check up duduk bayar. Anak Cik Emma dua-dua tu sekolah swasta. Tak apalah. Tiap-tiap tahun naik yure, tiap-tiap tahun naik yure kak. Cik Emma pun kata gini lah. Cik Emma nak geti lah kerja. Ya, Cik Mah bincang dengan abis Cik Mah. Atau rana kalau saya berhenti kerja, boleh ke awak tanggung? Cik Mah kata tak apalah, boleh. Dia kata tak semestinya dia kerja sore ni tak boleh makan ya. Gitulah. Jadi kita pun reda lah. Cik Mah pun berhenti kerja. Yang berhenti kerja pun alah. Sebab Cik Mah suka kerja di farmasi tu. Jenis tak cara kok ke kan? Jenis wak kerja kita yang kutip-kutip barang, cek-cek barang kan?
Cik Mas tak apa suka jadi juru jual ni. Ha, Cik Mas suka buat kerja kita ya. Ha. Gitulah. Pak, oh rasa go saya lah. Berhenti kerja di farmasi tu. Tapi nak gan okey. Ha. Atau lepas berhenti kerja di farmasi tu, lepas tahun tu Cik Mas lekat ke hok nombor 3 ni anak Tino ni. Cik Mas budak lagi. Cik Mas lekat. Lepas tu gugur. Lepas tu lepas gugur tu tak ada lama lekat lah ke Hot Tino ni. Alhamdulillah. Sebab Cik Mah nak Tino, Cik Mah alah boleh lah Hot Tino juga. Sebab Hot Sulung yang nombor 2 tu jatuh belakang kan, okay? Ha, jadi Cik Mah kata dah cukup lah. Padahal 3 orang dah lah. Lepas tu kena pula Cik Mah kena nyakit gini pula. Jadi alah pola tu he tu he tu he wak molek dah berlaku. Ha. Ate jadi suri rumah sepenuh masa lah Cik Mah. Alhamdulillah. Bukan kata Cik Mah tak kerja abe Cik Mah kerja sore. Susah tak boleh makan dah. Tu he wak comel dah. Ha, tu he wi rezeki kok lain pula gitu. Ha, Cik Mah siapa ada di kedai Haika. Kedai nasi Haika nasi kukus. Sinilah. Sedap nasi kukus dia ni. Cik Mah jauh gitu mau mari cari. Lepas itu tumbuh mari ke Pekalan Cepat nak pergi ke airport. Kalau airport di Kelantan kan, jalan ke straight nak pergi ke airport tu sebelah kalau dari Kota Baru kan, sebelah kiri lah kedai dia. Kalau mana-mana mari Kelantan kan, sinilah. Nasi kukus tersoh. Oh, tersoh sedap lah. Banyak tempat cuma Cik Mah suka sinilah. Banyak tempat nasi kukus di Kelantan ni. Zakini nasi kukus, Zaiman nasi kukus ada banyak. Tapi Cik Mah suka mai sini lah. Mudah-mudah. Ha, ni nasi Haika ni. Pak kawan. Ni air besar. Ha. Lepas tu Cik Mah tambah terung. Terung belada. So. Ha. Tengok Cik Mah makan dah. Ha. Makan dah. Sikit-sikit sore. Ha. Kita tak review, tak review makan lah hari ni. Okey, letih dah siapa. Okeylah, bye-bye semua. Assalamualaikum.